Assalamualaikum makcik, mau masak apa ni? Waalaikumsalam. Hari ni makcik nak masak ayam yang selalu beli kat kedai mamak tu. Masak ayam kering. Dia ada rasa rempah sikit. Tapi dia kering. Ayam menda tak tahu namanya. Itulah dia. Nah, ini makcik goreng ayam ni separuh masak dulu. Mula-mula kita masukkan alat tumis. Kita masuk tumis bawang putih, bawang merah. 3-4 sekawan tu. Lepas tu biji sawi campur. Kita tumis dia sampai dia agak-agak garing. Okay, awak mah. Tunggu digaring sikit awak mah. Bau dia ada dah awak mah. Rasa dia belum tentu. Kalau lagi kedai mamak tu awak mah. Ayam ni. Beli bungkus sekarang tu. Kita garing, kita masukkan daun kari. Dia daun kari tu mengeluarkan aroma dia. Jadi kita masukkan sebut cili, cili kering dengan rempah kari sikit. Masukkan dekat sini. Boleh sampai nanti minyak. Masukkan air sikit ya, Om. Kita juga dia naik ke minyak tadi. Dia air dia kering, Om. Sikit lagi, Makcik tu masuk ayam. Makcik nak masuk gula sikit. Makcik masuk garam sikit. Lepas tu Makcik masuk sos tiram sikit. Dia masukkan ayam, Om. Lepas tu kita goreng sampai dia kering. Kuah tu sikit mengering. Api perlahankan. Kehangit pulak. Inilah dia rupanya, Om. Ma. Tapi Mak Cu ada seorang tester sini. Dia kata fail. Tak sama dengan kedai mamak punya. Oh, maknanya Mak Cu kena cari resipi yang betul-betul baru. Mak Cu boleh buat sekali lagi. Itulah dia, Awak Ma. Assalamualaikum. Ini dia, Awak Ma. Mak Cu panggil seorang lagi penguji rasa ni. Dia ni kalau dia kata fail tu maknanya memang fail sungguh lah masakan Mak Cu ni. Yang pertama tadi boleh terima lagi. Tapi yang kedua ni kalau kata fail tu. Mana dia akan fail betul-betul. Sedap ya. Bukan tak rasa masih kita makan yang kedai kawan ayah tu. Sebab ibu bunyi ni basah. Yang kedai kawan ayah tu kering. Oh tak betul lah makcik. Oh, makcik masuk hari ni awak mah. Tapi masih boleh dimakan sedap dia kata. Jadi kesimpulannya mak sini awak mah. Tak berapa tepat. Makcik ni fail hari ni. Bukan fail lah. Tak berapa tepat. Mengikut cerita rasa dua budak dua orang ni. Okey lah awak mah. Makcik peras hari ni. Assalamualaikum.